Dari luaran kita boleh lihat gambaran sebuah keluarga yang mempunyai segalanya. Betul tak? Dengan si bapa seorang jutawan, ibu yang penyayang dan anak-anak yang mempunyai masa depan yang cerah. Namun, kisah keluarga ini sangatlah tragis apabila pasangan tersebut dibunuh oleh orang yang paling mereka sayang, iaitu anak mereka sendiri. Kalau nak tahu lebih lanjut, jom siasat. Adik-beradik Menendez dilahirkan dalam sebuah keluarga yang kaya. Bapa mereka, iaitu Jose Menendez, berhijrah dari Cuba ke Amerika ketika dia berumur 16 tahun selepas revolusi Cuba pada tahun 1950-an. Pada mulanya, dia tinggal di atas loteng rumah sepupunya sehingga dia mendapat beasiswa ke University Southern Illinois, di mana dia telah mengambil jurusan perakaunan. Di kolej, dia telah menemui dan telah berkahwin dengan Mary Louise Anderson yang lebih dikenali sebagai Kitty. Kehidupan Kitty sebelum itu tidaklah bahagia dan bapa dia meninggalkan keluarganya ketika dia masih kecil. Keluarga Kitty ini juga cuba menentang dan tidak mahu dia berkahwin dengan Jose disebabkan Jose yang berketurunan Cuba, manakala Kitty pula berketurunan Amerika. Kitty dikatakan mudah tertekan dan menghadapi masalah dengan Jose yang sering berlaku curang beberapa kali terhadapnya. Selepas mereka berkahwin, pasangan itu telah berpindah ke New York dan Kitty mula bekerja sebagai seorang guru, manakala Jose bekerja sebagai eksekutif korporat. Anak lelaki pertama mereka bernama Joseph Lyle Menendez dilahirkan pada bulan Januari 2 tahun kemudian, pasangan itu dikurniakan seorang lagi anak lelaki yang diberi nama Eric Galen Menendez. Disebabkan urusan kerja, Jose telah membawa keluarganya berpindah ke New Jersey dan kemudiannya ke Beverly Hills, di mana mereka telah tinggal di dalam sebuah rumah agam yang besar yang sebelum ini dimiliki oleh Michael Jackson dan Elton John. Kalau nak kata Jose dia golongan sederhana, amat tidak sesuai sebab zaman tu pun dia dah boleh tinggal kat Beverly Hills. Jadi diorang ni memang sangat-sangatlah kaya. Apabila mereka berpindah ke Beverly Hills, Eric telah menyambung belajar di sekolah tinggi Beverly Hills High, di mana dia mendapat grade yang agak memuaskan dan juga disebabkan bakatnya dalam tenis. Namun, pada masa yang sama, Eric telah bergaul dengan remaja yang bermasalah dan mula membuat hal, terutamanya apabila dia ditangkap, terlibat dalam beberapa kes pecah rumah dan dia terpaksa menghadiri terapi akibat tingkah lakunya. Lai pula telah menyambung belajar di Princeton University. Malangnya, kerjaya kolej dia agak singkat apabila dia diletakkan dalam percubaan akademik untuk markah dan kehadiran yang rendah. Akhirnya, dia telah digantung belajar selama setahun apabila didapati bersalah atas tuduhan plagiat. Pada tanggal 20 Ogos 1989, Jose dan Kitty sedang menonton TV di bilik mereka. Secara tiba-tiba, Lai dan Eric meluru masuk ke dalam bilik dan terus melepaskan tembakan menggunakan senapan patah ke arah kedua ibu bapa mereka. Jose mati serta-merta, namun Kitty yang masih hidup cuba untuk melarikan diri. Belum sempat dia berbuat demikian, dia telah ditembak oleh Lai beberapa kali sebelum mati di tempat kejadian. Selepas itu, Eric dan Lai yang pada ketika itu berumur 18 dan 21 tahun terus menukar pakaian mereka dan memandu laju menuju ke pawagam untuk menonton Batman. Ini juga salah satu cara Eric dan Lai untuk menguatkan lagi alibi mereka. Mereka juga sempat membawa senjata yang digunakan mereka ketika dalam perjalanan pulang. Tibanya mereka di rumah, Eric mula mendial 911. Who is the person that was shot? My mom and my dad. Your mom and dad? My mom and my dad. Okay, hold on a second. Okay, we're on our way over there with the ambulance. Okay, I gotta go. Okay. Menurut penyiasat, ketika mereka sampai di tempat kejadian, keadaan di sana amat mengerikan dengan penyiasat hampir tidak dapat mengencam langsung muka Jose dan Kitty, menunjukkan betapa kejamnya kejadian itu. Korang cuba bayangkan tembak guna senapan patah dalam jarak yang dekat, tepat pula tu kat muka. Memang hancur lah ceritanya kan. Manakala Eric dan Lai ketika ini memainkan peranan sebagai seorang anak yang dalam keadaan trauma dan terkejut dengan kejadian tersebut. Ketika keterangan diambil, kedua beradik ini menyatakan kemungkinan kejadian ini ada kaitan dengan pesaing perniagaan bapa mereka. Dan mereka juga menyatakan yang ketika kejadian, mereka sedang menonton wayang sambil menunjukkan tiket untuk menyokong alibi mereka. Pada hari berikutnya, Lai telah mengupah pengawal pribadi untuk menjaga keselamatan mereka.
dengan mendakwa bahawa mereka risau akan menjadi mangsa seterusnya selepas ibu bapa mereka. Sedangkan semua ini hanyalah lakonan mereka semata-mata. Ini menyebabkan siasatan pihak polis beralih arah kepada pesaing perniagaan bapa mereka. Apabila semua siasatan polis sudah beralih arah kepada suspek lain, mereka menyangka yang mereka sudah selepas. Dan inilah saat yang ditunggu-tunggu. Dengan harta Jose ketika itu bernilai $14 juta, hanya sehari selepas pengebumian orang tua mereka, mereka sudah mula menghabiskan duit peninggalan kedua orang tua mereka dengan rakus sekali. Lai telah membeli 3 jam Rolex bernilai $15,000, baju baru yang berharga $40,000 serta sebuah kereta Porsche yang bernilai $60,000, dan pembelian terbesarnya adalah dengan membeli sebuah restoran yang bernilai $500,000 untuk dia memulakan franchise. Eric juga membeli jam Rolex serta menghabiskan ribuan dolar dengan membeli baju baru dan juga dengan berjudi. Dia juga memutuskan untuk menamatkan pengajiannya dan bertindak mengupah jurulatih tenis dengan harga $60,000 setahun dengan harapan untuk menjadi seorang pemain tenis profesional. Dia bertindak berlatih hingga 10 jam sehari dan melakukan perjalanan ke Timur Tengah untuk bertanding di dalam satu perlawanan tenis. Lai dan Eric juga berpindah keluar dari rumah agam mereka di Beverly Hills dan menyewa sebuah kondominium di Marina del Rey, di mana mereka mengadakan parti secara besar-besaran. Dianggarkan hanya dalam masa beberapa bulan, Lai dan Eric telah menghabiskan hampir $1 juta. Setakat ni mesti korang fikir diorang akan ditangkap sebab tak ada bodas kan? Malangnya tidak sama sekali guys. Korang ingat lagi tak pasal sesi terapi yang dijalankan oleh Eric selepas ditangkap mencuri? Jadi, setelah kematian ibu bapanya, bekas ahli terapi Eric telah menghubungi dia dan menjemputnya untuk mengadakan sesi temujanji sekali lagi. Dr. L. Jerome Ozil menjadi saksi besar dalam kes ini. Dia mula merakam perbualan antara dia dengan Eric secara rahsia disebabkan dia mahu menarik perhatian teman wanitanya iaitu Judalon Smith. Akibat rasa bersalah yang memakan diri Eric mula meluahkan segala-galanya kepada Dr. Ozil tentang apa yang telah dilakukan oleh dia dan Lai. Tambahan Dr. Ozil lagi, Lai marah dan mengancam Eric kerana menceritakan perihal jenayah mereka. Beberapa hari kemudian, mereka mengadakan satu lagi sesi bersama Dr. Ozil di mana Lai mengakui yang mereka sedang mempertimbangkan untuk membunuh Dr. Ozil selepas sesi terakhir mereka. Sebaliknya, Dr. Ozil telah bertindak memberitahu teman wanitanya kerana dia tidak tahu apa yang perlu dilakukannya dengan maklumat yang dia ada kerana risau yang dia akan menjadi mangsa kedua adik-beradik itu. Judalon Smith telah melaporkan tentang Eric dan Lai setelah dia memutuskan hubungannya dengan Dr. Ozil. Pada bulan Mac 1990, Lai telah ditangkap atas pembunuhan kedua ibu bapanya. Sewaktu ini, Eric berada di Timur Tengah untuk pertandingan tenis ketika dia mendapat berita bahawa abangnya telah ditangkap oleh polis. Dia terus mengambil penerbangan pulang ke Miami dan menyerahkan diri kepada pihak polis. Perbicaraan mereka berlangsung selama 7 tahun kerana beberapa masalah yang timbul sewaktu perbicaraan berjalan. Pada mulanya, Lai dan Eric dibicarakan secara berasingan dan ini menambahkan lagi pelbagai isu lain. Peguam mereka Leslie Abramson memberitahu mahkamah yang Eric dan Lai telah menderita sepanjang hidup mereka akibat sikap bapa mereka yang mendera mereka secara fizikal dan mental, yang akhirnya mendorong Eric dan Lai ini untuk membunuh bapa mereka. Bagi ibu mereka pula, mereka memberitahu yang betapa ibu mereka tidak bahagia dalam perkahwinan dan berusaha bertahan dalam perkahwinan dia. Eric dan Lai mengatakan yang mereka cuba untuk menamatkan kesengsaraan yang dihadapi oleh ibu mereka. Ini menyebabkan juri perbicaraan hampir buntu selama 2 minggu tanpa dapat memutuskan sama ada mereka bersalah atau tidak. Mahkamah telah memutuskan yang mereka akan didakwa bersama-sama dan juri akan membuat keputusan dalam perbicaraan kali ini. Juri mendapati Eric dan Lai telah didapati bersalah membunuh ibu bapa mereka dan dijatuhi hukuman penjara seumur hidup tanpa kemungkinan untuk parol. Untuk beberapa tahun berikutnya, Lai dan Eric telah dipenjarakan berasingan dan hanya mampu berhubung dengan berbalas surat antara satu sama lain. Sehinggalah pada tahun 2018, mereka akhirnya bertemu semula selepas Lai dipindahkan ke penjara San Diego, di mana Eric telah menghabiskan lebih 5 tahun di sana. Kedua adik-beradik ini akhirnya dapat bersama kembali buat pertama kali sejak 1996. Begitulah kisah adik-beradik Menendez yang sehingga sekarang masih lagi berada dalam penjara. Kisah mereka juga telah dilakonkan semula di dalam satu CD bertajuk Law and Order True Crime, The Menendez Murders. Setakat itu sahaja video kali ini. Kalau korang ada kes yang menarik yang ingin kami kongsikan, boleh komen dekat bawah ya, dan jangan lupa subscribe, like dan share video ini. Terima kasih banyak-banyak.